bukan jubah. Ngapa? Ya, lajang hilang itu nih lah. Oh, punya pakai gigi. Sini. Mari ya. Nang apa nak kembe? Coba. Jadi longgang, jadi longgang. Ma. Tuh, di sini. Sini, sini. Gigi, nak jambut gigi. Ah, nak jambut gigi. Ma. Nah, tinggal lele rumah eh. Ajulah. Umak mana? Umak mana? Jalan tak duda ke kai tanda tu. Tu dah lagi dah ada tadi. Dah ah di darai tu dah. Jalan. Sudah silam. Jalan.